Sebab apa jemaah haji yang baru balik haji terkena batuk? Bahaya tak? Nak tahu? Komen nak dan save ilmu ni. Yang pertama, jemaah haji terkena batuk ni sebab MERS-CoV. Zoonotic virus ni dari unta. Mungkin ada minum susu unta atau pegang unta. Yang kedua, batuk disebabkan influenza, jangkitan virus yang menyebabkan bronkitis dan sinusitis. Tu yang hidung asyik tersumbat. Yang ketiga, disebabkan pneumonia. Bakteria Streptococcus pneumoniae ini menyerang paru-paru. Bahaya. Yang keempat, batuk disebabkan asma yang menyebabkan sesak nafas dan sempit saluran pernafasan. Kalau lambat rawat, boleh sesak nafas. Datang Medican Ulfa, saya bantu.